Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa. Dan seperti biasa, kami di Amaz membawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman rasmi daripada Google menerusi Android Things, iaitu platform Android untuk peranti berhubung IoT. Platform ini membolehkan para pembangun menggunakan platform Android dalam pembangunan IoT termasuk mengintegrasikannya bersama perkhidmatan Google Play Services dan juga Google Cloud Platform. Selain itu, mereka juga akhirnya telah menawarkan papan kekunci pintar Gboard untuk sistem operasi Android setelah diperkenalkan di platform iOS pada bulan Mei lalu. Minggu ini, HMD Global yang memegang lesen jenama Nokia secara eksklusif telah melancarkan telefon bimbit pertama di bawah pihak mereka melalui Nokia 150. Telefon dengan binaan berasaskan polikarbonat ini hadir dengan skrin 2.4 inci, pemain MP3, radio FM selain menawarkan masa bertahan bateri sehingga sebulan. Pihak Apple pula telah menawarkan Apple AirPods untuk pasaran tempatan dan kini sedia dipratempah pada harga RM849. Selain Apple, Huawei juga telah membuka pratempahan untuk peranti Huawei Mate 9 Porsche Design dengan harga tawaran RM6,999. Bagi yang ingin mendapatkan Asus ZenWatch 3, jam tangan pintar yang dikuasakan dengan Android Wear ini kini boleh didapati di Malaysia pada harga RM1,199. Agak menarik minggu ini apabila pihak Amazon telah memperluaskan Amazon Prime Video ke lebih 200 buah negara termasuk Malaysia pada harga langganan bermula RM13.27. Sementara itu, pihak Adobe telah menawarkan projek Felix untuk pelanggan Creative Cloud mereka dalam memudahkan penghasilan karya bergrafik 3D. Pada arena jaringan sosial, Twitter telah memperkenalkan sokongan siaran video langsung melalui aplikasi Android dan iOS yang dikuasakan dengan perkhidmatan Periscope. Snapchat pula akhirnya telah memperkenalkan mesej berkumpulan selain membawakan fungsi scissors, paintbrush dan sokongan Shazam secara terbina. Untuk pengguna Instagram, anda kini boleh menyimpan sesuatu gambar di Instagram untuk dilihat pada di kemudian hari melalui perkenalan fungsi save. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Niantic telah mengemaskini permainan Pokemon Go yang kini menawarkan beberapa watak Pokemon baru. Bagi pengguna iPhone, permainan Super Mario Run kini telah sedia dimuat turun secara eksklusif di App Store namun memerlukan bayaran sekitar RM40 untuk memainkannya secara menyeluruh. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!